السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. به نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. وإمام المتقين وحبيب رب العالمين وقائد المجاهدين. وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Saudara kursi majlis yang disemuliakan, berbahaya kursi dan berpuasa surau ke masjid ini. Tuan Imam, tuan-tuan guru, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan musliman yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada petang yang berbahagia ini kita dapat bersama-sama berkumpul di surau ini. Walaupun tuan-tuan telah menunggu agak lama ketibaan saya lewat, walau bagaimanapun tuan-tuan yang menunggu lama itu mendapat pahala banyaklah. Pahala menunggu, kalau merungut habis pahala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pernahlah suatu ketika Rasulullah SAW bangun pagi menangis dia. Setelah dia bangun menangis sampai basah janggut. Nabi tidur dan bangun dan bermunajat waktu malam dan turun ayat Quran, baginda pun menangis sampai basah janggutnya. Nabi biasalah gitu. Kita pun janggut basah juga malam-malam, tetapi bukan dengan air mata, dengan air basi. Itu kelebihan kita pula. Jadi Bilal bin Rabah pun bertanyalah kepada baginda, ya Rasulullah, mengapa pula engkau menangis? Baginda pun jawab, malam tadi turun ayat Quran, iaitu inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil lail wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan bertukarnya siang kepada malam silih berganti menjadi tanda-tanda bagi mereka-mereka yang mempunyai mata hati, yang mempunyai akal fikiran. Maknanya kita umat manusia ini dianugerahkan, dikurniakan, diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akal fikiran. Maka akal itu tidak boleh dibiarkan begitu saja tanpa digunakan. Akal ini mesti dipakai. Akal kita ini mesti diguna. Memanglah akal orang Melayu ni kalau dijual mahal sikit, pasal tak dipakai-pakai. Mahal. Kalau kita mengaji ilmu tauhid, hukum akal kan dipakai. Yang pertama, apa tandanya ada Allah Ta'ala? Hukum akal mengatakan adanya alam. Kemudian kita pakai Al-Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Akal kan penting. Mulianya manusia ini kerana akalnya. Dia boleh berfikir, boleh memilih antara yang hak dan yang batil, yang benar dan tidak benar, hanya untuk mendapat hidayat. Untuk mendapat hidayat juga mesti dengan akal. Tetapi kalau ada akal tak ada hidayat pun tidak boleh. Oleh itu pagi-pagi kita sudah minta Allahumma hdini biman hadi. Ya Allah, berilah aku hidayah. Hidayah yang macam mana? Macam orang-orang yang telah engkau beri hidayah. Macam mana orangnya? Macam para nabi, para rasul, para siddiqin, para nabiyin. Itu yang kita minta. Yang macam naik bawa tu yang bagaimana? Yang terdapat dalam Al-Quran dan yang terdapat dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tolak dalam semayat kita, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ya Allah, kami mahu hidayat. Dan yang bagaimana? Yang benar, yang jalan lurus itu. Tapi yang macam Kristian tu kami tak mau. Yang macam Yahudi pun kami tak hendak. Maknanya cara hidup kami ni yang kami hendak, cara yang Rasul bawa tu lah. Yang Kristian bawa kami tak hendak. Yang Yahudi bawa memang kami tak hendak. Yahudi bawa riba. Ada orang pakai riba. Dia dalam semayang dia tak hendak. Tapi dalam harian, dalam amalan harian, dia pakai juga Yahudi. Dia tak hendak Nasrani, tak hendak Kristian. Seluruh pendek dia hendak pula. Seluruh pendek tu Kristian pakai. Tudung Kristian pakai. Kain belah orang Kristian pakai. Buka dada Kristian pakai. Berjudi orang kata Cina pakai. Orang Melayu yang tak hendak Kristian tak hendak, Yahudi tak hendak, judi tak arak, ramai pula yang minum. Makan beri pula dalam terbang. Siapa yang hidang? Negara Islam yang hidang. Mana negara Islam tu? Malaysia. Sikit-sikit boleh lah. Tak boleh. Maka sekarang ni kita sudah pun dianugerahkan akal fikiran. Bila ada akal, maknanya lebih tinggi daripada hayawan. Dunia pun dia tinggi, akhirat pun dia tinggi. Kalau di dunia ni pakai akal dia, maka di alam kubur besok tenangnya. Di alam mahsyar lagi tenang. Binatang-binatang yang tak ada akal, dunia pun dia berbahagia, akhirat pun dia berbahagia. Tetapi tak lebih daripada hilangnya makhluk haiwan di akhirat besok. Ayam pun jadi tanah, kerbau-kerbau pun jadi tanah, rimau pun jadi tanah, itik pun jadi tanah, katak pun jadi tanah. Manusia kalau jadi tanah pun tak apa juga. Tapi oleh kerana dianugerahkan akal, tak boleh jadi tanah. Hendaklah diseksa mereka kalau melawan Allah Ta'ala, dan diberi ganjaran kalau ikut perintah Allah. Tetapi kadang-kadang manusia ini, apa yang Allah perintah, dia tak berapa nak ikut. Allah larang, itulah yang nak ikut ini. Pasal apa? Pasal nafsunya lebih kuat daripada imannya. Pasal apa? Dunia ini boleh dapat besok. Senangnya sekarang, nikmatnya sekarang. Akhirat nikmatnya lambat lagi, senangnya lambat lagi, bahagianya lambat lagi. Pasal manusia ni, wa kana al-insanu ajula, manusia itu tergesa-gesa. Innal insan khuliqa min ajal. Khuliqal insan min ajal. Manusia memang diciptakan nak cepat. Dia nak seronok cepat. Dia nak nikmat cepat. Bila semayang nikmatnya kan lambat. Entah bila-bila lah dapat. Puasa lagi lambat. Tetapi dia lupa sebenarnya orang beribadat ini, orang yang mendekatkan diri kepada Allah ini, tenang hati. Orang yang maksiat itu, kalau waktu dia nak tercabut nyawanya, dua kali sakit. Yang pertama sakit tercabut nyawa itu memang dah sakit. Yang kedua gerun itu lagi sakit. Takut itu lagi sakit. Kebimbangan itu lalu sakit. Macam kita ke hospital lah, doktor tak injek, anak kita takut bah, tak nak mak, tak nak injek, takut. Maknya kata injek itu memang sakit, tetapi nanti mak bayar lagi sakit. Kalau 8 bulan doktor kata tak sakit, kena injek tu sakit sekejap sah, dah habis sakit dia. Tapi nanti berapa ni? 400 lagi sakit lah. Sebulan sakit. Nah, begitulah. Kalau yang lahir dan yang batin bercanggah, lagi sakit. Luar kata haram, luar kata halal, dalam kata halal, dalam kata haram. Kita buat juga yang haram itu kan bercanggah. Bercanggah luar dan dalam kan sakit. Itu sebabnya kalau benda tu jelas, jelaslah. Tak boleh nak kona-kona, tak boleh. Itu sebab apabila kita buat kuliah malam Ramadan dulu, bukan orang tidak pandai ulama dalam television dulu, tapi nak kona tak boleh. Itu sebab dia tak pandai, dia pandai kitab sama, itulah kitab, tak lain dah. Nak kona tak boleh. Bercanggah dengan hati. Yang 5 4 juta, 4 juta tengok. Hai, tak bening ke? Boleh ke nak kona-kona? Tak boleh kona. Jalan kona dulu. Kona boleh ke? Nak maun. Jalan elok, jalan raya elok, elok. Buat highway, nak kona tak boleh. Sikit-sikit boleh lah. Begitulah tuan-tuan dan puan sekalian, sebagai mukadimah pada petang. Belum start lagi ni, baru nak ambil. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sesungguhnya manusia hidup dalam dunia ini terbahagi kepada dua. Manusia dalam dunia ini boleh dipecahkan kepada dua pecahan. Yang pertama, hidup mereka dalam dunia ini tidak ada lain yang difikirkannya melainkan makan, minum dan berseronok-seronok. Satu. Betul lah orang kata, hidup untuk makan ke, makan untuk hidup ke? Kalau makan untuk hidup, boleh tahan. Hidup jadi untuk makan, itulah yang dipanggil hayawan. Makna hayawan tu hidup lah. Hayun maknanya hidup, yang hidup. Hayawan, kehidupan. Maka ayam itu memang hidup dia kerana semata-mata untuk makan. Tengok ayam belaan dia duduk dalam kandang ni, tak payah jalan, duduk dalam dia punya ayam yang telur tu kan. Dia tak ada payah nak banyak-banyak reban, masing-masing satu reban, satu bilik masing-masing, duduk celik makan kan, hidup celik makan. Maknanya kalau manusia itu celik makan, kalau ayam tahu lebih kurang aku ni kan. Dia tengok, berkurang aku tak ada bisa. Dia makan, tidur, beranak, tidur. Dia telur, mati. Baik, dia tak jadi ayam. Jadi ayam 6 minggu je. 3 bulan. 3 bulan 1 minggu. 24 minggu. 3 bulan, 12 minggu. Jadi ayam 12 minggu aja kita. Dia nyamuk seminggu je. Dia kerbau 2 tahun. Sebaik jadi orang dapat kat 60 tahun. Tu pun kot sempat. Umat Muhammad ni memang tak sempat. Tapi kajian baru ni, dia kata orang zaman moden ni hidup dia 80-an. Dah sihat dah. Dulu 60 habis. Nyakit macam jam nyakit. Kan ubat dah banyak dah. Ubat macam-macam ubat. Tapi kita ni ubat lagi banyak ubat pun lagi karut. Orang merokok tetap merokok juga je. Tak apa, dia kata orang tak merokok pun mati juga. Andai jawab dia. Bukan orang sini, orang England lah ni. Dia pandai jawab, tak merokok pun mati juga. Tapi di padang mahsyar besok kan disoal oleh Allah Ta'ala. Sudah semayang? Sudah. Jumaat? Sudah. Puasa? Sudah. Sokong parti Perjuangan Islam, memang sokong. Ke Mekah? Ke Mekah tak boleh. Pasal? Duit tak ada. Oh, duit tak ada. Mokok tak? Mokok juga. Berapa sehari? Tak banyak, RM5 je. Oh, RM5 murah lah. Sebulan? RM150. Oh, setahun? RM1,800. Berapa tahun nak merokok? Baru 40 tahun. Berapa dah habis? RM72,000. RM72,000. Allah Ta'ala soal kita, mengapa membakar wang yang sebegitu banyak? Kalau RM5, kalau RM10 sehari, RM144,000 boleh bakar. Jom, boleh jawab agak-agak soal. Kalau tak boleh jawab, petang start lah berhenti. Bukan berhenti merokok, tak. Kan boleh beli elok, Pak Yah. Berhenti membeli dulu. Nak merokok, minta kawan. Aku pun berhenti beli, dia kata, saya masalah. Itu benar. Kadang-kadang tak perasan duit yang begitu, buang begitu. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita balik-balik. Di sini dia kata, sesungguhnya manusia, kalau begitulah matlamat hidupnya, makan, minum, tidur, dia sibuk dengan keduniaan. Dia tidak tahu dekat hidup ini. Apabila orang suruh dia beribadat, saya buat nanti, insyaAllah, nak buat lah ni. Nanti penjen saya buat lah. Tak ada Mekah, dapat ETF esok, saya buat lah. Dia akan bertangguh. Sampailah masa untuk mati. Nak mati dah, dia kata, laulaan akhtani ila adalin qarib wa asaddaqa wa aku minas solihin. Kalau tangguh esok pun tak boleh hari, jadilah saya nak sedekah. Itu passionnya. Kalau itulah matlamat hidup dia. Oleh itulah tuan-tuan muslimin, yang kedua, matlamat hidup dia adalah untuk mempersiapkan perbekalan untuk hari. Dia tahu bahawa hidup dalam dunia ini adalah sementara. Macam mana? Seperti dia kata, seperti orang singgah di sebuah pulau untuk nak mencari bekalan. Nanti sebentar lagi akan jalan. Maka tidak sibuk dengan makan minum. Bukanlah Islam melarang makan minum, makan lah. Bekerjalah, cari uang lah. Tetapi jangan sampai terlupa perbekalan yang nak dibawa ke. Kita kadang-kadang cari uang pagi, petang, siang, malam. Yang nak dibawa bukan dibawa. Yang barang yang cari pagi, petang, siang, malamnya bawa ke ni? Tak bawa. Mengapa kita sibuk menyiapkan sesuatu yang bakal tinggal, tetapi tidak siap untuk perbekalan yang bakal kita bawa? Kan bawa siap lagi, banyak lagi. Rupa-rupa di waktu-waktu ibadat tidak cukup masa untuk berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat nanti di padang mahsyar akan dihisap setiap orang. Orang yang dihisap mudah, itu harapan. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Adapun orang yang diberikan kitab amalan tangan kanannya akan dihisap yang mudah. Maknanya kau sembahyang tak? Sembahyang, sudah. Okey, beres. Yang susah, kesayang tak? Sayang. Tak mana? Masjid. Okay. Uduk ambil tak? Air halal atau haram? Pakaian? Duit mana kau pakai? Kan soalan banyak. Bila soalan banyak, manu kisal hisab udzibah. Barang siapa yang dipayahkan hisab ni, akan dia azab. Itu yang kita minta doa Allah, Maha Hasib ni, hisaban yasirah, Ya Allah hisab karena hisab yang mudah. Kalau hisab yang mudah, kan mudah. Bimbang hisab tu soalan banyak. Kerana kita makanan kan soal satu. Macam kita kan orang senang-senang ni kan bagi berempat. Orang kaya ni ada empat gulungan. Yang pertama, wang dapat daripada yang halal, dibelanjakan tempat yang haram, tak ada soalan lah, neraka. Yang kedua, dapat daripada yang haram, dibelanjakan tempat yang halal. Baik pula dia. Sekarang kan macam-macam ada kan, malam amal, karaoke amal, kata cantik amal, apa lagi? Karaoke amal pun ada. Dia belanjakan tempat yang halal pula. Buat umrah pula dia. Tengok kami walaupun menyanyi, umrah juga kami, action pula dia. Intalku ilanar, kau masuk waktu. Yang keempat, yang ketiga, dapat yang haram, belanja yang haram, tetap tentulah. Yang keempat, dapat halal, belanja yang halal. Ini pun akan soal. Bila duit dah banyak, semayang dah mula lambat, zakat mula tak nak bayar. Duit sikit dulu mudah, RM1,020 ambil RM20, RM10,000 $250 mudah, RM100,000 $2,500, okey. Mana? $1,225,000 sudah lah. RM25,000 banyak ni. $1,000,000 $250,000 mula nak demam masalah. Zakat $250,000, $100,000 $2.5 juta, lagi demam. Ada orang seorang kelumpuh, duit dia zakat dia, harta dia $100,000 lebih. Tuan, zakat tuan ni $2.5 juta. Kan banyak mana kan? Ada ke orang zakat mana-mana? Dia bagi $40,000 je, tak bagi dia, sayang duit. Inilah yauma yuhma 'alaiha fi nar jahannam fatqwa biha ibahu wa junudum hadza ma kanastum anfusikum. Maknanya nanti akhirat Allah akan panaskan harta-harta di atas api neraka Jahannam, diserika badan kita. Maknanya fatqwa biha ibahu, tukwa ni arahkan mikwah tu serika. Tukwa tu diserika. Mikwah bukan mikwah makan mie tu, bukan. Mikwah maknanya serika. Diserika dainya, diserika badannya. Hadza ma kanastum li anfusikum, ini yang kau simpan tu, inilah benda tu. Itu sebabnya kita nak pesan perempuan juga, emas ni sekadarnya, yang lebih daripada RM5,000 sudah nak pakailah. Sampai $20,000 nak pahat, gelang sampai sini. Ambil semayang pun kena payah. Rang berulang, berulang. Boleh pakai sekadarnya. Perempuan ni boleh pakai, kan? Pakailah tak masalah. Jangan lebih. Nak gantai ke, pakailah. Untuk perhiasan untuk suaminya, biar suami nampak lawa sikit isteri tu. Walaupun umur 70 tahun, lawa lagi orang tua ni. Memang perempuan ni dia kesintas tu. Pesankan perempuan ni, dia nak jaga dia punya umur dia. Jangan cepat tua. Macam orang lelaki tengok isteri tua lah, tua orang. Dia kena pakai ayat awet muda. Rajin malam-malam baca Quran, rajin baca mayang tahajud. Tahajud malam ni lambat pun, waktu tidur muka ni kecut. Nanti bangun ambil uduk, kembang muka ni. Itu yang lambat tu. Tapi jangan masuk muka dia tidur balik. Yang silap itu perempuan besar. Orang lelaki tak apa, lagi tua lagi laku. Orang perempuan menyampah guna mula nak pelis saja. Kadang-kadang nak kepelis ni sejarangnya. Walaupun saya tengok pelis ni nundang, boleh tahan. Kemudian nak minta duit, pelis senang. Senang. Itu pesan. Perempuan nak tua, nak selamat tua, pertama apa? Semayang di tengah malam. Rajin baca Quran. Potong kuku, tanam kuku dalam tanah. Rambut, gugur pun tanam. Itu. Yang kelima, jangan cepat marah. Kalau suami tak balik, senyum. Pukul 3 pagi saya balik. Bang, balik bang. Alhamdulillah, balik. Lain kali tak balik langsung pun tak apa bang. Lepas tu je. Ya. Baca sikit. Suami rajin keluar malam baca apa? Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna ala aini. Tu umpan kita baca. Dia sayang sikit tu. Baca apa? Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna ala aini. Suami tengah tidur, tiupkan di tengkuk. Yuk menengkur dia. Kita pun macam tu. Pastikan dia tengah tidur elok-elok. Jangan kau belum menengkur dah menyok. Dia belum tidur, tulis macam tu. Apa tiup-tiup ni? Habis. Itu dia. Maknanya, kalau orang itu faham sesungguhnya hidup dalam dunia ini ada tujuan, ada matlamat, maka dia hendaklah meneruskan matlamat. Apa Nabi kata? Ittaqil maharim takun a'badan nas. Takutlah kamu pada benda-benda yang haram, nanti kamu akan jadi orang yang paling mengabdikan diri kepada Allah. Apa bertakwa tu? Al-khawfu minal jalil, kata di Sayyidina Ali. Takwa itu ialah takut kepada Tuhan yang bersifat jalal. Kemudian wal amal bil tanzil, beramal dengan Al-Quran. Apa Quran kata, ikut. Jangan lawan. Kita ni kena ikut apa? Peribadi sifat buah janggus. Kerak panggil janggut. Gajus tu. Tereh ke. Buah golok. Buah janggus eh, kerak panggil janggus. Apa nak ikut-ikut ni? Tengok buah janggus tu. Dalam dunia ni buah-buah biji semua dalam. Dia saja yang seorang duk luar. Pasal apa duk luar? Taat dia kepada Allah Taala. Panas-panas pun duduk luar-luar. Kalau jumpa buah janggus duduk luar dalam bijinya yang makan ni janggus maksiat semua. Nah, kalau kita boleh elak dari yang haram itu. Kita tak boleh kata alah nak kira sangat haram-haram, susahlah kita. Nampak? Dia rasa susah nak ikut Islam ni. Islam ni bukan mengharamkan kita semua. Dia haramkan itu untuk tujuan manusia sendiri. Allah Ta'ala tak ada untung apa. Dia haramkannya makan babi kerana dalam daging babi itu ada ulat-ulat. Kalau dipanaskan macam mana pun air ulat itu tak mati. Dia antara sebab penyakit AIDS itu makan daging babi. Dan sebab diharamkan sejak zaman Nabi Adam lagi. Apa yang soal? Tapi kita orang Melayu Malaysia ni tak makan babi. Memang tak makan. Tapi kadang-kadang dia lupa tengok coklat-coklat. Tak baca. Coklat-coklat itu, ekstrim-ekstrim tu, cek balik. Ada lat dah. Ada apa namanya, lasitin dah. Tu tengok coklat anak-anak kita beli tu. Tak baca. Kalau kita pergi ke England, ke Amerika, jumpa student-student, dia tahu ini halal, ini haram. Di sana dia ada. Budak-budak kita jaga. Di sini tak ada. Kita bimbang tak berapa kaki pula masuk babi dalam perut. Tu yang semayang tak berapa nak khusyuk tu. Pasal apa dalam tak berapa kaki masuk. Dah 20 tahun. Style. Habis banyak Allahu Akbar, dia meraya dah balik. Kena pasal malam dah dia. Nak belikan ikan asam ke kenapa nak beli? Dalam sayang tu teringat. Pasal apa? Albab dah banyak dalam. Bukan orang sini, orang Belanda lain kan. Jadi maknanya kita jaga. Apa untungnya? Kita yang untung. Allah Ta'ala tak ada untung. Allah Ta'ala tidak mengambil untung daripada sifatnya. Kita lah yang untung. Tu kena jaga tu. Kita beli mie ke, kita beli kutiau ke, kita beli fishball ke, semua bahaya berlaku. Tahu ke, kita jaga. Jangan ikut dan ni. Alah, tak nampak, tak apa, betul. Memang tak nampak, tak apa. Hukum fiqah boleh. Tetapi hukum tasawuf punya bahaya. Doa pun tak terangkat. Kena jaga makan. Mereka terlalu nak makan. Sekarang ni apa? Yang makan rebus-rebus tu, dia orang tahu kau benda. Kadang-kadang nak you jual. Tahu kita bahan apa benda yang bubuh. Mengapa tahu Melayu tu 3 hari basi? Mengapa tahu Cina tu 3-4 hari, seminggu 2 minggu dia tak basi? Mi Cina tahan, mi Melayu tak tahan. Minyak albab itu memang tahankan daripada basi. Makanlah albab itu. Tetapi orang yang beli mi kita jangan kata haram, itu hal dia lah. Dia tak nampak, tapi ada orang menceritakan. Kita bukan pasal benda lain tak boleh makan, benda lain banyak yang boleh makan. Mengapa itu yang ditumpukan? Jadi memang sebab kita payah nak takut kepada Allah, kerana hati sudah kotor. Hati bila kotor, tak takut. Dia senang kotor. Macam masjid kita bersih, tak hendak kita kotorkan. Walaupun orang tak ada nak buang sampah pun rasa sayang. Tempat kotor kan senang buang. Kotor buang sini pun tak apa, mudah kotor juga. Itu tempat kotor. Tempat kotor mudah kotor. Tempat bersih, kita pergi luar negara. Tengok dia punya kebun-kebun bunga. Terlalu bersih. Pasal apa? Bila orang tak bersih, orang tak buang sampah. Itu dia punya etika dia. Tempat kotor tu di India pula. Kotor tambah kotor. Dah senang kotor. Tempat dia kotor tak apa, buanglah dia. Hati kita ni bila dia bersih, dia tak mau kotor ni. Sebab kita kena amalkan ya Qudus itu. Amalkan ya Qudus. Dia hatinya bersih dari segala sifat-sifat madmumah. Tak mau makan benda-benda yang pelik-pelik. Makan benda yang pelik kan mentah dia. Tak menerima perut kita tu. Besok start ya Qudus 100 kali sebelum zuhur. Kalau siang tak boleh, malam. Ya Qudus. Tapi orang perempuan nak amalkan ya Qudus ni, biarlah beritahu suami dulu. Bang, saya start ya Qudus malam ni. Kalau tak tahu untuk suami, bahaya pula. Bangun ketiga ya Qudus. Suami tengok, ni Qudus mana pula? Itu kena ingat juga. Ini dia tuan-tuan dan puan sekalian. pertama tadi jaga. Dia kata ittaqil maharim takun abdan nas. Takwa tadi pertama al-khawfu minal jalil, takut kepada Allah yang sifat kebesaran jalan. Yang kedua wal adil, beramal dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana Quran tu ikut semualah. Termasuklah apa saja. Dalam Quran apa saja. Maknanya mayang ikut, puasa ikut, haji ikut, hukum-hukum Allah Taala yang lain-lain pun kena ikut. Dan potong tangan pun ikut. Ha gitu. Jangan potong tangan tak ikut, ini ikut. Ha zina kena hutan ikut. Nabi kata orang Musa, orang yang pernah usap dadah hutan, orang Musa menyorak ke hutan, ikutlah. Tapi ada orang yang kan akal untuk memilih mana yang boleh ikut, mana yang tak boleh ikut. Jangan gunakan. Kita ni pasal orang Melayu kan, orang Melayu passion dia. Kalau bab nikah, dia jaga sungguh. Takut tak sah nikah, dia takut kan. Cerai pun dia takut. Selalu orang tanya bab nikah, Ustaz, kalau suami kata merambuslah awak rumah ni, jatuh tak apa? Kan takut. Cari Ustaz juga. Ustaz, kalau suami kata saya takkan balik-balik lagi lah, dia tolak tak? Kan susah tu. Dia ikut humbuk bab tu. Ustaz, kalau saya tak layan suami saya, dosa tak? Suami saya tak bagi saya duit, saya tak layan dia, takut dia masuk surga tak saya? Tetapi orang tak tanya, Ustaz, kalau kerajaan tak ikut kumpulan saya masuk surga tak? Dia tak tanya. Pernah tak pun tanya? Kalau ada kalau ada lah maknanya kerajaan kan. Malaysia tak ada lah, negara lain lah. Kata negara India lah kata kan. Ustaz, negara kita ni yang merintah orang Islam, dia tak hendak ikut hukum Al-Quran tu. Dia kata tak sesuai. Dosa tak saya? Kalau saya pangkah dia macam, dia tak tanya pun. Saya tak jawab tu, masing-masing jawab lah kan. Tahun depan jawab ni, kalau kalah juga tahu lah. Jadi maknanya itu dia. Yang ketiga apa dia? Wal istidad birrahil. Makna takut tadi ialah siap-siap untuk nak balik ke akhirat. Maknanya kita ni standby lah. Bila-bila masa standby untuk balik. Duk matilah. Mayang maghrib aku bimbang insya, entah sempat entah tidak. Mayang subuh, mayang insya, bimbang tak sempat mayang subuh. Standby. Macam berani tak agak-agak lah. Kalau kita mati malam ni, saya berani angkat tangan. Ajak boleh? Agak-agak. Siapa nak pilih mati malam ni? Ajak. Mana berani? Berani? Tak berani. Siapa yang berani? Pak Imam berani. Pasal Pak Imam berani, Pak Imam pesan orang mati tu, apa yang, jangan gentar, Imam tu kata semua. Cuba kita tengok Imam macam khatib baca apa? Talqin. Wahai Syanu bin Syanu, sebentar lagi akan datang malaikat akan menyoal soalan-soalan. Jangan gentar, kata imam tu. Dia makhluk macam kita juga. Jangan mam. Ada imam sini? Jangan macam. Suruh imam tu turun, cuba tengok. Imam turun. Gentar tak gentar imam tu? Tak hijau muka imam tu. Saya tak berani nak baca talqin, takut. Mayang nazar bolehlah, doa boleh, talqin tidak. Pasal apa dalam talqin tu, jangan gentar, dia kata, jangan buat besar. Entah makmam turun sekali mam cuba tengok, gentar tak gentar. Tu saya teringatkan orang asli, dia talqin juga orang asli ni. Kalau saya cerita, orang asli tengok orang Melayu talqin, dia pun talqin orang asli. Apa talqin dia? Tuan-tuan tengok dia talqin dia pula. Dia dah gali melubang masuk, dia belum tambus lagi tanah, dia talqin dulu. Dia panggil orang mati tu dengan kita panggil nama, dia panggil Yeh. Akhirnya mati juga engkau Yeh. Sebentar lagi akan datang malaikat, akan menyoal berbagai-bagai soalan. Kalau disoal kau dengan yang susah-susah, Kau mintalah yang mudah-mudah. Kalau engkau tak dapat jawab, engkau akan dirotan. Kalau dirotan kau di sebelah kanan, engkau elaklah sebelah kiri. Wasinya betul. Kalau dia elak, kalau dirotan ke sebelah kiri, kau elaklah sebelah kanan. Kalau dirotan kau di tengah-tengah, nasib engkau lah. Jangan kita buat modal kali ini. Itu dia. Bersiap buat istiadat, birrahil, siap-siap nak balik. Wa tazawwadu fa inna ghaira dzalika taqwa. Bersiap-siaplah, sebaik-baik persiapanlah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya waridha bil qalil, redha yang sedikit. Walaupun sedikit ke nikmat yang kita peroleh, kita redha. Kerana yang sedikit itu buat kita lagi, wahai Sa'labah, sedikit engkau bersyukur lebih baik dari banyak engkau tidak bersyukur. Kan Sa'labah kan kain selai aja. Wahai Rasulullah, doakan aku kaya ya Rasulullah. Jangan. Sedikit yang engkau peroleh tapi engkau bersyukur lebih baik daripada banyak tapi engkau tidak bersyukur. Kan elok sedikit, elok sakit. Kalau sedikit, pandai kita mensedikitkan yang sedikit itu. Kalau banyak, banyak pula. Kalau sakit, kan syukur kita kepada Allah, senang kita berzikir. Sakit tentang Allah, Allah, bagus dia, senang dia. Di hospital, songkok putih ada, tasbih ada, Quran ada, kesit Quran tak tinggal-tinggal. Waktu dia sihat, tak kenal dia tasbih. Benda bayi kayu ni benda. Jadah pun tak kenal. Bila sakit, saya biasalah ke hospital. Rajin ke hospital tengok orang sakit. Bila sakitnya ingat ustaz boleh nampak dah. Masa sakit ustaz tak nampak dah. Kan bagus sakit tu, demam tu, nafasnya Allah. Waktu sehat dulu, kalau bersin nak buat alhamdulillah pun payah. Bersin excuse ni, dah nak muntah. Dia tuan-tuan tengok ni, Allah Ta'ala perintah kita bila bersin tu alhamdulillah satu. Pasal jantung ni, waktu kita sihat, jantung terus berjalan, dia tak berhenti. Kalau berhenti, matilah. Masa bila dia berhenti, waktu bersin tu dia berhenti. Bersin, syak, dia berhenti. Dan sambung balik. Alhamdulillah, nasib baik, sambung tu alhamdulillah. Kalau berhenti terus, inna lillah. Itu sebabnya nafas ketiga je. Semangat tadi, sekarang, sekejap lagi. Mana nafas kita? Nafas yang tadi dah tak ada. Nafas yang sekejap lagi, belum tahu. Sekarang nafas kita tu. Pasal nafas yang akan datang jangan dibaca. Nafas yang sekarang yang patut dibaca. Nak beramal pun sekarang, bukan besok. Nak sedekah pun sekarang, bukan besok. Sedekah ni pun wang yang pergi itu, itulah duit kita. Yang dalam poket bukan duit kita sebenarnya. Yang dalam poket boleh jadi komen punya, boleh jadi klinik punya, boleh jadi pompa punya, boleh jadi waris punya. Pejam mata, tak, warisnya duit. Nampak? Duit dalam poket, siapa pun dalam bilah waris. Isteri ke, suami ke, anak-anak ke, dia pun. Yang kita punya mana? Yang kita buat dalam tabung tadi, itu kita punya. Itu tepat kita punya. Dalam poket ni jangan. Anak saya dengan bapak, bapak hari 2-3 hari je, kemudian dicari buku bank bapak, pencen bapak, siapa nak buat, siapa nak buat. Kalau suami pula isteri meninggal, menangis lagi dua tiga hari gitu. Gila amat tu. Sampai hati adilnya kekan-kekan tu. Gila amat. 4 hari air mata pun kering. Air liu pula boleh. Asal makcik tak kahwin. Isteri pula suami meninggal. Berapa lama isteri menangis? 4 bulan 10 hari. Indah pun habis. Bukan semua, bukan orang sini lah, orang India ni. Suami meninggal, menangis, tak nak balik rumah. Oh nak balik. Jangan. Dah meninggal sudah lah balik. Tak nak balik. Lusuk dah duduk kubur. Duduk lah, balik lah. Tak mana tu. 4 bulan 10 hari orang pun pinang. Boleh kak? Boleh lah, habis. Tahu tak isteri kita kahwin lain? Tahu? Kalau kita meninggal, tinggal kat isteri, dia kahwin. Kita tahu tak? Jawapannya tahu. Masa bila? Dia dah meninggal lah. Tak berapa lama. 3-4 bulan kemudian, 6 bulan. Mati seorang yang kampung kita ni. Tunggu dalam batas macam seorang kampung ni. Apa nama kampung ni? Expo Ni orang Expo ke ni? Expo Beliau meninggal, baru tadi meninggal. Oh, rumah saya pakai bol. Dah kahwin lah. Tak menganga dalam kubur habis rumah. Itu sebabnya kasut-kasut kita yang beli-beli pakai je cepat. Baju baru beli, hari ni pakai. Jangan besok lusa. Kalau mati, tinggal baju. Isteri kita kahwin, kan suami baru yang pakai. Tak menganga kita. Baju baru beli Jepun, suami baru pula pakai. Tak hijau muka dalam kubur tu. Tanya, baju aku dia pakai. Baju kau suami baru dia pakai dia. Makan so eko bagai dia. Pesan perempuan begitu juga. Baju beli, pakai terus. Simpan nak main raya lah, main-main tak. Kalau dia meninggal, suami kan saya lihat 3 hari tadi kahwin. Orang Melayu jenis dia jangan kahwin cepat-cepat, marah orang Melayu. Hukum syarak tak? Hukum syarak tak? Orang bujang kahwin, orang bujang semayang, 1 bahaya dia. Orang dah kahwin 70, ingat tu. Jangan tangguh-tangguh dah, rugi bahaya. Kalau nak pahala 140, kahwin 2 terus. Macam ada harapan. Inilah aku nak pada dengar ni. Besok dia dah pahala kurang ni. Nak dapat pahala banyak kena kahwin 2 juga. Berapa rugi tu? Kalau 10 tahun kita semayang, kita kahwin 2, macam 20 tahun semayang tu mak. Macam buat setuju. Bejong ke ni. Kata Hamka pula, dia bagi sudut domba sikit. Bukan kahwin itu yang sunnahnya, adil itulah yang sunnah. Macam itu kahwin 2 itu bukan 2 itu yang jadi sunnah, adil itulah yang sunnah. Nabi pun bersabda, barang siapa yang ada 2 isteri tak adil, nanti baunya berat sebelah di padang mahsyar. Macam ada harapan? Tak ada harapan. Kawan saya seorang kahwin 2. Dia capek kaki sebelah, jalan pun berat sebelah. Isteri dia pun berkata, bang, besok kahwin 2 tak adil, nanti berat bau sebelah di padang mahsyar bang. Di dunia pun dah berat sebelah. Habis. Tuntuan dan muslihan itu yang pertama. Yang kedua, apa dia kata? Warda bima qasmallahu lak takun aghnan nas. Redalah pemberian Allah kepadamu, sikit pun reda. Jangan merungut. Sikit sangat ni. Kita reda pemberian yang sedikit. Dapat sikit. Dalam dunia ni, kalau pahala tengok orang yang di atas, dunia tengok orang di bawah. Kalau kita sudah semayang, saya semayang dah ni, tapi semayang malam belum. Semayang duha kadang-kadang, baca Quran pun setahun-sekali. Nampak? Kita rasa kurang. Tidaklah berasakan yang banyak itu sedikit. Walau banyak kita beramal, kita rasa sikit. Dan hendaklah kita sentiasa memikirkan di mana nanti pada mahsyar kita, di mana sebenarnya. Kan kita rasa takut dan kalau hal ehwal dunia ini, kenalah pandang orang yang rendah hati. Saya adalah untuk kau, walaupun kecil ada juga dia tu motor. Orang ada motor, saya nasib baiklah ada motor, dia ada bisikal. Orang yang ada bisikal, saya ada bisikal dia jalan kaki. Orang yang kaki, saya ada jalan kaki, dia jalan kaki tak boleh. Amat. Sakit kita juga. Saya sakit jantung ni, alhamdulillah jalan boleh, makan boleh. Dia tu makan tak boleh, jalan tak boleh. Orang yang makan tak boleh, jalan tak boleh. Baik saya ni makan tak boleh, semua tak boleh, tapi hidup lagi saya. Dia tu mati langsung. Kena begitu. Makna kita turunkan bawah. Itu caranya, redha kepada pemberian Allah yang sedikit, di samping mencari. Kalau tak dapat, kita bersyukur juga, kerana kita tahu bahawa apa yang Allah anugerah, Allah tahu mengapa begitu. Kalau lebih, belum tahu. Kalau lebih, belum tahu. Sama ada kita ni boleh mengasramah atau tidak. Kesan tadi kita bila kepada masa itu kan soal sorang-sorang. Soal mengapa kau tak semayang, tak beramal? Saya ni orang kaya, dia kata tak sebab. Oh, Nabi Sulaiman pun kaya. Saya ni orang pangkat besar. Nabi Yusuf pun pangkat besar. Saya ni orang sakit. Nabi Ayub pun sakit. Saya ini orang miskin. Nabi Isa pun sakit. Mana jawapan? Mana kita nak mengelak? Tak mengelak. Kemudian yang ketiga, dia kata wa ahsin ila jarik takun mukminan. Berbuat baiklah kepada jiran. Buat baik ni bukan mesti jantor. Weh, itu sudah bagus lah untuk itu pun. Tetapi amar ma'ruf tu, nampak pakai seluar pendek jiran kita, pergi je. Pakcik agak-agak pendek tak pakai lagi, agak-agak. Tapi cara pandai lah nak mengajak dia pakai seluar. Jangan marah dia, pendek, waktu tu pakai seluar pendek. Sebab itu kena menampar tak pasal. Teknik tu kena pandai. Tak pernah semayang dia. Bagaimana nak mengajak dia sembahyang? Mudah dia. Kita pergi rumah dia, bawa sejadah tepi, duduk luar. Orang pun azal, boleh tempat sembahyang. Boleh sila-sila. Sembahyang sekali lah. Saya ni belum mandi ni, mandi tak satu. Saya kain tak ada, kain saya ada. Kebelan-kebelan belak mana pun nak. Kita pun ada buat kompas. Tu tak semayang dia, malam dulu. Besok datang lagi. Besok datang lagi, besok datang lagi. Tak lama berubah lah dia. Tak boleh kita mengumpat sebelahnya. Sebelah kena pendek. Mana boleh nanti akhirat besok akan disoal, kenapa kau tak nak awal sebelah rumah kau? Kau semayang seorang lagi pergi. Tu ingat. Ajak dia ke surau, ajak dengan ceramah. Semayang sekali. Tapi sekali betul mana berbaik jiran ni. Bukan bagi jiran ikut-ikut je. Memang bagus lah. Kan kita orang Melayu memang bagus. Itu kita dapat suruh orang boleh pandai. Dia Ramadan je takwe. Niat tu soalan dia lah. Ada ke orang niatkan nak balas? Ada juga kan, hantar selangkuk, tunggu tak tangga. Hai, ke maghrib tak boleh balas. Itu hal dia lah kan. Kadang-kadang kita tak faham juga. Bukan nak balik lagi, mangkuk-mangkuk tak balik. Soalan kita ringkaskan sikit. Wa ahibbalin nas ma tuhib nafsik takun musliman. Kasihkan saudaramu sebagaimana kamu kasih dirimu sendiri. Kita tak mau diri kita masuk neraka, kita tak mau jiran kita, saudara kita masuk neraka. Selalu dengar hadis la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsih. Tak cukup sempurna iman seorang melainkan disayangkan saudaranya sebagian dia sayang diri sendiri. Saya tak mau dia masuk neraka, tersuka dia masuk surga. Itu dia nak sayang tu. Tak mau dia tidak ikut hukum Allah. Tak mau dia tu sokong mana-mana puak yang tak hukum, tidak menyokong hukum Allah. Dia ajak dia masuk menyokong hukum Allah. Bukan benci, dia sayang dia. Jangan kita benci ke dia. Dia jumpa keluri pergi. Kalau dia sakit, awal-awal sudah sampai. Pening dia. Seorang perempuan zaman Nabi, perempuan ke lelaki dia, tiap-tiap hari Nabi lalu pantang lalu je dia balik, ludah macam-macam. Satu hari Nabi lalu tak maling kat dia tu, cuti ke dia. Nabi pun tanya yang maling tu mana? Demam, sakit esok. Nabi terus masuk. Bawa bekal lagi. Terus masakkan air dia lagi. Macam mana hari tu Nabi yang musuh ketat aku pun datang melawat aku. Kroni aku pun tak datang. Masuk Islam dia. Itu cek-cek itu kita nak kena usahakan. Bagaimana nak ngajak orang ikut kita. Jangan kita rasa kita yang betul, orang tak betul. Orang yang tak betul tu kita betul, kerana dia tak faham yang betul. Ya, orang yang tak betul tu yang kata tak betul, kerana dia tak faham apa yang tak betul. Kita yang tak betul kerana tak betul, orang yang betul tak betul. Dah faham tidak tu. Saya ulang lagi sekali. Saya pun tak faham juga. Orang yang tak betul, jangan dikatakan ia tidak betul. Mungkin kita yang tak betul kerana tidak betul kan orang yang tidak betul. Betul. Kenapa nampak impak malam tu susah. Jadi tuan-tuan dan sekalian, itulah dia. Kita nak ambil sedikit lagi apa namanya untuk pemahaman tuan-tuan sesungguhnya. Akal yang saya terangkan awal-awal tadi. Dia kata akal ini terbahagi kepada dua. Ya, akal terbahagi kepada dua. Satu akal yang nampak, satu akal yang tidak nampak. Akal ni yang nampak, yang akal ni satu benda yang sangat sulit. Duduk di mana tak tahu. Memang duduk di otak. Tapi benda yang rohani, kalau kita hidup, dia boleh berfikir. Kalau kita tidur, kita tak boleh fikir. Mana pergi? Kalau kita tidur, mimpi. Kadang-kadang kita ingat apa yang kita mimpi, kadang-kadang kita lupa apa yang kita mimpi. Mana pergi akal kita? Orang yang berakal ini, akalnya akan berhenti berfikir waktu dia bergerak tak berjalan. Waktu dia berhenti dia berjalan. Nah, terus kita tengah-tengah mayang jalan dia. Waktu kita berjalan tak cakap, tak fikir. Orang yang main bola kan bergerak, hutang 4 juta pun tak ingat tu. Tapi bila semayang, ingat dia hutang dia. Kita ambil uduk tadi kat pais, ambil uduk, kita bergerak tak ingat jam tak ingat, jalan sampai Allahu Akbar, jam dia terus ingatkan jam dia. Masa tu kepala dia dah kepala. Orang pun ambil uduk habis. Itu sebabnya kita ni waktu tengah ceramah ni tak menentu. Ada orang konsentrate dengan ceramah, ada yang pasal malam ni cepat balik lah, boleh belikan sama je. Orang tengah semayat, tengah dengar ceramah. Ada orang tengah dengar ceramah dia boleh tidur. Orang tengah tidur tak boleh dengar ceramah. Ada orang tengah makan dia boleh tidur. Orang tengah tidur tak boleh makan. Pernah kau tengok orang tengah tidur makan? Kita tengah makan, dia tidur dia menyembang muka nasi. Itu akal. Akal cukup mahal sebenarnya. Itu sebabnya waktu kita mimpi, ingat apa yang kita mimpi. Bermakna akal ikut sekali dalam itu. Kalau lupa apa yang kita mimpi, akal tak ikut. Itu kedudukannya. Akal mahalnya, kalau dia ada akal, dia wajib semayang. Kalau dia tak ada akal, tak wajib semayang. Dan dalam bayangkan Islam balikkan berakal. Kalau orang itu semayang, bermakna orang itu berakal. Kalau orang itu tak semayang, bermakna orang tidak berakal. Maknanya orang tak semayang tu orang gila je. Kalau tak semayang tanya, kau semayang tak? Tak. Kau gila lah pun. Pasal kaedah itu, setiap orang yang berakal maka dia semayang. Maka orang yang tak semayang maka dia tidak berakal. Nampak tak? Okay. Jika A maka B, jika B maka C. A adalah C. Orang Islam dia berakal, berakal dia semayang. Maka orang berakal itu orang Islam dan semayang. Jika A maka B, B maka C. Kan? Macam orang kata orang asli makan kera, kera makan buah. Orang asli makan buah. Betul. Betul. Orang Melayu makan ayam, ayam makan. Orang Melayu makan. Habis. Macam usian orang Melayu. Maka akal ini, akal yang nampak, yang ada lima. Yang pertama diam. Diam tu tanda orang itu. Yang kedua sabar. Tanda akal itu yang nampak, diam, sabar. Ketiga tawaduk, merendah diri. Yang keempat amar ma'ruf. Dan yang kelima berbuat salah. Ada wassalamualaikum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim. Waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna mimma nasina wa 'allimna mimma jahilna. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم تقبل منا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa habibi rabbil alamin wa qaidil mujahidin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanallah.